Tun Mahathir elak RCI disebabkan konflik kepentingan. Anggota tentera maut diseret 100 meter dalam kemalangan. Fahmi Bidas pembangkang tidak berfungsi di Parlimen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya, Mirakilah dalam NetStep 7 Terhangat, 7 berita Malaysia paling trending hari ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Dilahirkan pada 21 Mei 1936, Tun Abdul Taib Mahmud yang merupakan perancang utama pembangunan Sarawak telah meninggal dunia di sebuah hospital di Kuala Lumpur awal pagi tadi pada usia 87 tahun. Jenazah telah dimandikan dan upacara penghormatan peringkat semenanjung diadakan di Masjid Negara pagi tadi dihadiri Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang, Adun Jemoreng, Datuk Juanda Jaya, anak bongsu Allahyarham yang juga Timbalan Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib dan Tan Sri Anwar Musa. Pemangku Raja Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail dan Tengku Mahkota Kelantan Tengku Muhammad Fakri Petra turut berkenan berangkat tiba di Masjid Negara pada 12.15 tengah hari tadi bagi memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham. Dalam pada itu, Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong, Raja Zarith Sofian menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga bekas Yang di-Pertua Negeri Sarawak itu. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi penghormatan terakhir kepada jenazah Allahyarham Tun Taib di Pangkalan Tentera Udara Subang. Jenazah kemudiannya selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching pada jam 4.25 petang dengan diiringi isterinya, Toh Puan Ragat Kurdi Taib, dan disambut oleh ketiga-tiga timbalan premier Dato' Amar Douglas Ugah Embas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan dan Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian selain 300 orang termasuk Menteri Kabinet Negeri. Esok, jenazah akan dibawa ke Dewan Undangan Negeri bagi penghormatan terakhir sebelum dibawa ke Masjid Demak untuk disolatkan dan dikebumikan di perkuburan keluarga di Demak Jaya. Terdahulu, Kerajaan Sarawak mengisytiharkan berkabung selama 2 hari bermula hari ini dan memaklumkan bendera di seluruh Sarawak akan dikibarkan separuh tiang selain semua acara hiburan ditangguhkan. Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Johor, Datuk Puat Zarkashi mempertahankan Pengerusi Suruhanjaya Siasatan Diraja Batu Putih Tun Mat Raus Sharif. Beliau berkata mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mempunyai konflik kepentingan dalam isu tuntutan wilayah melibatkan Malaysia dan Singapura. Menyatakan Tun M tidak layak bercakap isu konflik kepentingan, Puat berkata Mahathir adalah orang yang paling banyak diselubungi konflik kepentingan ketika di puncak kuasa. Beliau dalam pada itu mendakwa Dr. Mahathir sedang mencari alasan untuk menolak Suruhanjaya Siasatan Diraja Pulau Batu Putih oleh pemimpin UMNO kerana sedar dosa kehilangan wilayah amat besar dan tidak boleh dimaafkan sehingga ke anak cucu. Ahli Majlis Kerja Tertinggi itu berkata, bantahan peguam Mahathir terhadap pelantikan Mat Raus Sharif sebagai pengerusi RCI umpama takut kepada bayang-bayang sendiri. Tambah beliau, bantahan Tun M tidak perlu dilayan kerana rakyat mahu tahu alasan Tun M batal rayuan semakan keputusan Pulau Batu Putih. Pada 16 Februari yang lalu, Mahathir dilaporkan mungkin memulaukan Suruhanjaya Siasatan Diraja untuk mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan jika ia terus diterajui oleh bekas Ketua Hakim Negara Mat Raus Sharif. Seorang anggota tentera maut selepas terseret sejauh 100 meter dalam satu kemalangan melibatkan 3 kenderaan di kilometer 379 Lebuh Raya Utara Selatan arah selatan dekat Slim River malam tadi.
Ketua Polis Daerah Mualim, Superintenden Muhammad Hasni Muhammad Nasir dalam kenyataan hari ini berkata, pihaknya menerima maklumat kejadian kira-kira 11.14 malam tadi membabitkan sebuah lori jenis Isuzu milik Polis Diraja Malaysia, motosikal Yamaha 125ZR dan kereta Nissan Almira. Beliau berkata mangsa Muhammad Hafiz Yusof, 28 tahun yang menunggang motosikal meninggal dunia akibat kecederaan parah. Menurutnya, siasatan awal mendapati seorang anggota polis berpangkat Lance Corporal berusia 39 tahun memandu lori itu dari pasukan polis Marine wilayah Satu Batu Uban, Pulau Pinang menuju ke Shah Alam, Selangor. Muhammad Hasni berkata ketika kejadian, pemandu kereta yang memandu di lorong kanan tidak sempat mengelak Muhammad Hafiz yang tercampak di hadapannya menyebabkan mangsa diseret sejauh 100 meter. Mangsa telah dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Slim River untuk dibedah siasat. Wanita yang ditemukan meninggal dunia dalam sebuah kereta berkunci di kawasan parking berhadapan klinik Pakar Hospital Raja Permaisuri Bainun semalam didapati tertidur ketika menjaga bapanya yang sakit. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Yahya Hassan berkata, hasil siasatan pihaknya mendapati mangsa menjaga bapanya yang sakit di ward HRPB dan dipercayai masuk ke dalam kereta untuk berehat tanpa membuka cermin kereta. Katanya kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut sementara menunggu bedah siasat yang dijadualkan pada hari ini. Yahya berkata semalam pihaknya telah menerima maklumat daripada pengawal keselamatan yang memaklumkan telah nampak seorang perempuan tidak sedarkan diri dan disyaki meninggal dunia di dalam sebuah kereta. Semalam, penolong pengarah bahagian operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Perak, Sabah Rozi Nur Ahmad berkata, mangsa berusia 20 tahun itu diberi rawatan awal oleh pegawai perubatan di lokasi kejadian dan disahkan meninggal dunia. Fenomena arus karau atau lebih dikenali rip current, iaitu ditarik arus deras secara tiba-tiba, masih belum diberikan perhatian oleh rakyat di negara ini. Seorang pengguna Facebook, Sabri Mamat, berkongsi info mengenai fenomena tersebut di laman Kuala Terengganu Resident, susulan kes seorang lelaki Zulkarnain Muhammad Zubir dibawa arus ombak ketika beriadah bersama isteri dan dua anak perempuannya di pantai Batu Buruk, Terengganu pada Ahad. Menurutnya, perkara tersebut sudah didedahkan oleh Profesor Madia Muhammad Fazil Muhammad Akhir, pengarah Institut Oceanografi dan Sekitaran Universiti Malaysia Terengganu UMT. Beliau berkata fenomena tersebut akan mengakibatkan individu itu ditarik jauh ke tengah lautan paling pendek sejauh kira-kira 9 meter. Jika berdepan situasi itu, individu yang terlibat hanya ada pilihan mengikut arus kerana jika dilawan, pastinya akan mengalami keletihan menyebabkan tiada daya untuk menyelamatkan diri. Pemain badminton negara harus sedar tiada jalan singkat untuk berjaya. Bagi bergelar jago dunia, ia memerlukan disiplin, komitmen dan pengorbanan yang cukup tinggi dalam diri setiap pemain. Legenda badminton negara, Datuk Lee Chong Wei berkata, sekalipun Malaysia membawa masuk jurulatih terbaik dunia, namun ia tidak akan mendatangkan apa-apa hasil sekiranya tiada kesungguhan tinggi daripada pemain. Beliau memberi contoh atlet sukan dunia seperti bintang tenis Roger Federer dan pemain bola sepak Cristiano Ronaldo. Kata beliau, mereka sangat berdisiplin kerana mereka tahu hanya dengan cara itu boleh meletakkan mereka pada tahap sekarang. Bekas pemain nombor satu dunia itu berkata apa yang disuarakannya selama ini bukan untuk memusnahkan kerjaya pemain, sebaliknya mahu melihat mereka menjadi lebih baik. Katanya beliau tidak dapat apa-apa bayaran dalam memberikan pandangan, sebaliknya ia dibuat kerana cinta terhadap sukan badminton dan mahu melihat ia lebih maju. Wakil Rakyat Pembangkang wajar menjalankan tugas mereka menerusi jawatan kuasa khas Parlimen berbanding dengan Kabinet Bayangan.
kata jurucakap Kerajaan Madani Fahmi Fazil. Beliau berkata mutu hujah yang disampaikan oleh wakil-wakil rakyat menjadi penanda aras untuk melihat mutu tersebut. Katanya Kerajaan Madani juga mempunyai jawatan kuasa pilihan khas yang dianggotai wakil rakyat pelbagai parti. Ia forum terbaik untuk memantau tugas-tugas yang dijalankan. Beliau turut sarankan Perikatan Nasional berkhidmat dengan baik dengan jawatan kuasa pilihan khas yang sudah ada. Beliau berkata demikian sebagai respon kepada soalan media berkenaan Kabinet Bayangan yang ditubuhkan oleh PN. Sebelum ini, Ketua Pembangkang Tan Sri Hamzah Zainuddin mengumumkan Kabinet Bayangan Pembangkang 5 hari lalu. Datuk Wan Saiful Wan Jan sebagai memantau isu komunikasi, Datuk Dr. Razi Jidin Keuangan dan Syahir Cik Sulaiman Ekonomi. Sekian sahaja 7 terhangat hari ini. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita Malaysia paling trending hanya di 7 terhangat. Follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Amira Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.